بايون اقرآن دكتور محمد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب اليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد اما بعد Muslim muslimat yang dimulik Allah kan Kita masih lagi mincangkan ayat yang ke-20 Satu dari surah Luqman Bagi kalian yang memiliki tafsir bin Qasir Tolong buka pada muka surat ke-284 Jadi yang ke-7 A'udhu billahi minas syaitanir rajim Alam tarwa anna Allah sakhara lakum Ma fis samawati wa ma fil ard Wa asbaga alaikum ni'amahu Zahirata wa batina Wa minan nasi man yujadilu Fillahi bi ghairi ilmin Wala hudaw la kitabin munir Wa iza qila lahum uttabi'u Ma anzalallah Qalu bal nattabi'u ma wajarna 'alaihi aba'na aw law kana shaytan yad'uhum ila 'adhabis sa'ir sadakallahu al'azim tidakkah kamu perhatikan sungguhnya Allah telah mengundukkan untuk kepentinganmu apa yang ada di langit dan apa yang ada di bumi dan menyempurnakan untukmu nikmatnya zahir dan juga batin dan di antara manusia ada yang membantah tentang keesaan Allah tanpa ilmu pengetahuan atau petunjuk dan tanpa kitab yang berikan penerangan dan nabi telah dikatakan kepada mereka ikutilah apa yang diturunkan oleh Allah mereka menjawab tidak tapi kami hanya mengikuti apa yang kami dapati bapa-bapa kami mengerjakannya dan apakah mereka akan mengikuti bapa-bapa mereka walaupun syaitan itu menyuruh mereka ke dalam seksa api yang menyala-nyala menceritakan tentang nikmat yang Allah berikan kepada manusia ni wa asbara alaikum ni'amahu zahirata wa batinah antara yang disebut oleh al Imam Qurtubi dalam tafsirnya nikmat yang diberikan Allah ni antaranya adalah Islam kemudian ada mengatakan bahawa zahira makna siha wa kamalil khalqi wal al wal aqli kalau merujuk pada yang zahir itu adalah nikmat kesihatan umpamanya nikmat kesempurnaan kejadian kalau yang batin itu kita tidak nampak pengetahuan akal kata muhasibi pula az ni maknanya nikmat dunia ni ada berbagai-bagai dan batinah itu menuju kepada ni'am al-uqba iaitu lah nikmat di akhirat nanti ada yang mengatakan bahawa az ni yang kita nampak ma yura bil absar min mal wal ja wal jamal fi nas wa tawfiq at-ta'at zahira ni kita boleh ukur dengan pandangan mata seperti harta kedudukan kesempurnaan kejadian kecantikan dan batin sakinah pula apa yang dirasai atau diperolehi yang tak dapat diukur dengan apa melainkan dia yang mengetahuinya nikmat beribadah kepada Allah contohnya saya tengok satu kisah menarik dikemukakan dalam siar al alam yang begitu juga dalam bidaya nihaya begitu juga dalam hayatul sahabah berkenaan dengan nikmat Islam sebagai orang Islam nikmat yang paling besar yang kita ada pada hari ini zahiratan bermakna al-Islam kalau lihat dalam tafsir al-Mawardi al-Imam al-Mawardi mengemukakan ada sembilan pendapat tapi semuanya merujuk pada apa yang kita bincangkan selama inilah zahiran juga batin itu iaitu kisah yang hari ni bahawa Sayyid Omar Khattab radhiyallahu anhu bila menerima berita bahawa baginda akan mengambil kunci daripada pemimpin Kristian tertinggi di Baitul Maqdis kerana umat Islam telah mengepung kota itu tapi ketua tertinggi Kristian mengatakan bahawa kedudukannya layak untuk beri kunci itu kepada ketua Islam saja bukan orang di bawah kepimpinan yang tertinggi maka Sayyid Omar telah menerima tawaran itu untuk datang ke Palestin bagi mengambil kunci Baitul Maqdis ketika Sayyid Omar dalam perjalanan bersama pembantunya ini maka lalulah di sebuah tempat atahu rahibun syaikhun kabir alaihi sawat dan nama berhenti rakyat semua sayanglah kepada baginda antara yang datang menemuinya merupakan seorang rahib rahib ni adalah seorang pendeta lah dipanggil bahasa maknanya seorang tokoh agama mereka lah kalangan mereka ni makan baju warna seperti warna daun-daun kering tak berselipar tak boleh berkahwin berpuasa tak boleh minum susu tak boleh makan daging ni baga bagai kepercayaan mereka lah falamma ra'ahu umar baka faqilalahu ma yubkika ya amiral mu'minin Innahu nasraniyun. Qala tazakartu qawla Allahi azza wa jal. Wujuhu yawma izin khashia. Ah, amilatun nasiba. Tasla naran hamia. Sayyidina Umar bila melihat, Nurahib datang kepadanya dengan pakaiannya, dengan tak makannya, kusuk masainya, tak boleh berkahwinnya, tak boleh berkeluarganya, duduk mencerigi seperti itu. Sayyidina Umar menangis. Maka yang ada di kalangan Umar Isra bertanya kepada Amir Umar ini, mengapa lah Tuhan menangis? Dia hanyalah seorang nasrani, seorang Kristian. Kenapa Tuhan menangis begini? Jawapan Sayyidina Umar aku teringat, firman Allah di surah Al-Ghashiyah itu wajah pada hari kiamat nanti dan neraka tunduk amilatun nasiba apa yang mereka lakukan mereka akan terima kebertanggungjawaban akan dikenakan dibakar dalam api yang panas menyala-nyala fa bakai itu rahmatan alayhi aku menangis kerana terpandang dia fikir keadaan dia dah le dunia hidup menyepi diri menjauhkan diri daripada kenikmatan kemewahan kesenangan semua tak boleh dikecapi nanti ke akhirat kena bakar lagi sekali dalam api neraka kena pula seksa inilah khusranun mubin inilah mubin merupakan satu kesudahan ataupun satu kerugian yang tidak ada tolok bandingnya. Jadi kita sebagai umat Islam kita bersyukur atas nikmat Islam dalam ayat ni. Bila Allah menceritakan tentang nikmat, nikmat yang paling besar ialah nikmat Islam tuan-tuan. Sebab itu dalam hadis mengajar kita untuk berdoa, Allahumma inni as'aluka afa wal 'afiya fi dini wa dunya wal akhirah. Minta kepada Allah keafiatan kerana tiada nikmat lebih besar daripada selepas nikmat Islam itu dan nikmat sihat sebenarnya. Kemudian baru nikmat kaya. Jadi balik kepada bincangan kita dalam konteks saya ini ini iaitu menceritakan tentang nikmat yang Allah berikan tasghir al ni'am yang berbagai-bagai ini iaitu lah pembuktian kasih sayang Allah setiap hari terpandang apa yang ada keliling kita semuanya merupakan nikmat Allah SWT walaupun negara kita tidak mengalami musim sejuk yang kita bangga-banggakan dapat pergi ke mana ke Swiss ke China ke Pakistan ke mana tempat yang boleh ambil gambar dengan salji tapi nikmat di negara kita dengan bagai buah-buahannya cuacanya menjadi satu yang dicemburui oleh mereka yang duduk kat negara tu pula mereka menanti-nanti musim panas semua ini merupakan nikmat Allah Taala yang tak terhitung tuan-tuan dan muslimin Allah sekalian. Sampai dia patah mengatakan hujan emas segi orang, hujan batu negeri segi namun kita milih untuk duduk negara kita bukan. Jadi nikmat yang Allah berikan berbagai-bagai bentuk ni kalau kita perhatikan tidak ke kamu wahai sekalian manusia bukti-bukti tauhid yang ada pada segala sesuatu yang semuanya menyuarakan keesaan Allah SWT berbentuk nikmat-nikmat yang dilimpahkan kepada kamu dia yang menundukkan menyediakan untuk kamu segala yang ada di langit seperti contoh-contoh yang telah kita lihat dengan awan bulan bintang Matahari. dan kemudian menumbuhkan ke untuk kamu di permukaan bumi ini bagai bentuk tanaman bagai bentuk makanan yang disediakan dalam laut dan di bawah tanah itu pula ada bagai bentuk logam sungai-sungai yang mengalir lautan pokok-pokok Masya Allah kemanfaatan ni bagai-bagai jadi dengan nikmat yang Allah berikan nikmat Islam ni, seperti Sayyidina Umar Khattab radhiyallahu anhu yang telah pun berkata Raditu Billahi Rabban Wabil Islami Dinan Wabil Muhammad yang salallahu alaihi wasallam sallam wa tuan-tuan tahu kan zikir ni kan Raditu Billahi Rabbah Wabil Islami Dinan Wabil wa Muhammad yang sallallahu alaihi nabiyyan wa rasula aku ridha islam itu agamaku tuhan itu aku hanyalah allah swt dan nabi ku muhammad sallallahu alaihi wasallam jadi pendapat-pendapat yang merujuk kepada jenis-jenis nikmat ni baik yang nampak ataupun tidak contoh-contoh yang telah kita pelajari maka meskipun demikian dengan nikmat yang bagai yang dipertuntunkan yang diperlihatkan yang nampak dalam kehidupan tanyalah kepada orang yang baru masuk islam apa sebab dia masuk islam antaranya kerana perasaan rasa keterjaminan kasih sayang allah dan segala yang berlaku tu walaupun musibah sekalipun ni merupakan kasih yang Rasa itu pasti timbul dalam setiap insan yang mengucapkan La illallah Muhammad Rasulullah Tapi ternyata di kalangan manusia ni Tetap ada yang kafir dan juga ingkar Dalam ayat ni Wa minan nasi ma fillahi bi ghairi ilmi huda munir Walaupun terbukti dengan berbagai bentuk peranugerahan ni'mat ni tadi Yang semuanya merupakan kasih sayang Allah Terbukti tauhid itu tapi ada segolongan manusia yang masih lagi membantah masih lagi mengingkari mereka membantah semua itu tanpa berdasarkan dalil yang masuk akal ada yang menjadikan makhluk tertentu binatang itu seumpama Tuhan bagi mereka ada yang menggunakan akalnya untuk menyukat dan membicarakan perkara-perkara yang nampaknya wisdom tetapi semuanya merupakan pandangan yang cetek yang tidak bersumber kepada rujukan yang betul akal ni tidak cukup tuan-tuan setakat akal untuk kita banggakan kalau akal semata-mata yang kita gunakan kita akan melihat pensel yang bengkok dalam air itu pun kita merasakan dia bengkok pada hal lurus maka pandangan kita tidak tepat maka bighairi ilmin wala hudan wala kitabim munir maksudnya tanpa berdasarkan kepada ilmu yang jelas tanpa pedoman tanpa bimbingan bukti petunjuk yang datang daripada seorang pembawa petunjuk iaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan tiada pula rujukan yang merupakan kitab yang menghubungkan kita dengan pencipta alam semesta ini jadi hujah dan pegangan satu-satunya yang mereka miliki hanyalah taklid buta jadi yang digambarkan kat sini wa idza qila hum tabi'u ma anzalallahu qalu bal ma alaihi aba'ana kami bertaklid kami ikut apa yang diikuti oleh datuk nenek kami yang mereka lakukan kami lakukan kalau kita berkata kepada mereka untuk menggunakan akal kita tak apalah cukup lah ini datuk nenek kami dah buat padahal apa yang dibuat itu merupakan perkara-perkara membinasakan tuan, tuan tahu kisah yang pernah saya bawa kepada tuan, -tuan sebelum ini bagaimana khalifah Islam khalifah ar-rashid Umar Khattab radhiyallahu anhu ketika mengutus gubernur di negara Mesir itu yang dibukanya bernama Amr bin Al-As radhiyallahu anhu wa jami'an Maka antara kebudayaan amalan orang Mesir untuk menyuburkan bumi mereka bahawa sungai Nil ini agak melimpah ruah hasilnya, airnya, hasilnya, ikannya. Maka mereka telah pun mengorbankan seorang puteri ataupun seorang anak dara, perempuan yang terpilih di kalangan bangsa mereka itu agar penunggu atau penjaga sungai ini mereka rasakan beri kepada mereka nikmat limpahan itu. Mereka bersyukur kepada penunggu dengan cara demikian. Pada waktu pemerintahan Amr bin Al-Az untuk kali pertama di Mesir, itu berlaku kemarau dan penduduk Mesir telah pun meminta Melayu kepada Amr sehingga Amr sahabat Nabi yang bijak ini supaya mengembalikan taklid lama nama taklid ni sendiri pun datang dari perkataan kalada yuqallidu taklid ni makalit dia merujuk kepada satu cangkuk yang letak di, di hidung lembu bahawasanya binatang ni tak berupaya untuk bergerak melainkan dia dikerah dengan tali yang diikat di pada hidungnya maka itu nama taklid maknanya tanpa menggunakan akal yang murni tanpa menggunakan fikiran yang jernih maka mereka merayu kepada Amr bin Al-As untuk kembali melakukan taklid buta ada resam yang kuno yang ditentang oleh Islam itu bahawa kami kena melakukan kembali perkara ini wahai gubernur Amirul ini Sayyidina Umar yang ada Madinah tolonglah benarkan kami Amrul Az tidak membenarkan dan mengutus surat kepada Umar Khattab radhiyallahu anhu menunjukkan karamahnya Sayyidina Umar ada disebut dalam tafsir Qurtubi berkaitan dengan perkara ini dan juga lebih daya dan nihayah Sayyidina Umar menjawab surat itu dengan mengatakan tidak tidak boleh dilakukan satu surat ini untuk kamu satu surat ini kau campakkan ke dalam sungai ini yang kering itu campakkan surat aku ini Amr bin al membaca surat yang diutus sungai bunyinya daripada Umar Khattab hamba Allah khalifah orang beriman Amirul Mukminin kepada sungai ini, hamba Allah kalau kamu mengalir ini kerana perintah Allah aku minta Allah untuk mengalihkan kamu semula kalau kamu mengalir ini kerana tujuan yang lain bukan kerana Allah aku minta kepada Allah supaya kamu tidak berfungsi sampai ke hari kiamat tengok tuan-tuan bila sampai karamah walinya la yamna'u fadlullah an khalqillah kelebihan yang Allah beri kepada hamba-hamba yang terpilih itu tidak menghalang untuk berlakunya sesuatu berlawanan berlainan berbeza daripada percaturan akal penciptaan yang biasa akan jadi satu luar biasa tidak sampai 24 jam dari surat itu dicampakkan ke dada sungai Nil ini maka membuak-buaklah akhirnya keluar sehingga keluasannya bertambah berapa belas hasta ke kanan dan kiri dan sungai ini tidak pernah kering sejak detik itu sampai ke hari ini maka kita dapat lihat dalam ayat ini iaitu berkaitan dengan amalan taklid ada resam yang bercanggah dengan Islam mesti dihapuskan kerana Islam datang untuk memandu manusia membimbing mereka kepada kebenaran yang dinyatakan di sini berbeza daripada sikap dan juga anggapan ikut Kutan mereka yang tidak beriman bigari ilmin wala hudan wala kitabim munir tapi golongan ni bila berhujah dengan mereka oleh kerana mereka tidak memiliki sebarang asas untuk bercakap bukti kebenaran mereka akan mengatakan bal natabi'u ma wajadna alaihi aba'ana kami ikut apa yang datuk Moyang kami buat sudah stop setakat itu saja maka mereka ini tidak memiliki hujah tidak memiliki jawapan melainkan bertaklid buta mengikut keyakinan dan juga cara beragama berfikir datuk nenek moyang padahal datuk nenek moyang itu membawa mereka ke neraka sungguh Inilah merupakan satu sikap yang sangat buruk Itu sebab Rasulullah SAW mengajak manusia ini kepada fitrah Ikut kepada firman Allah SWT Menunjukkan kepada mereka perkara yang benar Dan mengajar mereka perkara-perkara larangan Ini merupakan satu larangan yang tegas Terhadap sifat bertaklid Dalam perkara-perkara yang merupakan asasiat kepada akidah Kepada pokok akidah Kerana Allah SWT mengecam dan mencerca mereka Dengan mengatakan Awalau kana syaitanu yadu'uhum ila azabis sa'ir Apakah mereka tetap ikuti datuk ini moyang mereka itu? tanpa menggunakan akal tanpa ikut dalil sekalipun keyakinan mereka itu sebenarnya berlandaskan kepada hawa nafsu yang dipandu oleh syaitan membawa kepada ke jahanam kenapa tak berfikir ini merupakan satu ayat yang merupakan amaran peringatan tegas daripada Allah SWT Wa Taala tuan-tuan sekalian insya-Allah dalam kuliah akan datang kita akan lihat bagaimana kesesatan yang berlaku kepada masyarakat ini salah satu daripada faktornya kerana tidak mahu menggunakan akal mengikut apa sahaja yang dicadangkan melarang akal mereka ataupun kemampuan kemampuan mereka untuk meneroka satu benda merasaskan kepada pemikiran yang sihat tapi itu semua dinafikan kebanyakan ajaran sesat yang muncul adalah faktor utamanya kerana mengikuti pemimpin ketua yang didakwa mempunyai hubungan tertentu dengan Allah SWT seolah-olah merupakan seorang Nabi yang mampu mentafsirkan perkara tertentu dari Quran dan hadis mereka sudah pun memberhentikan cara berfikir yang Allah berikan akal dalam diri mereka untuk bertindak memikirkan satu perkara semua yang tidak dilakukan insyaAllah kita akan lihat faktor-faktor kesihatan والله وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين وبارك الله فيكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته